Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al Bolkiah Muazzin Wadaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Krewadin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan takziah kepada Tuan Yang Terutama Rodrigo Roa Duterte, Presiden Republik Filipina, Kerajaan dan Rakyat Republik Filipina berikutan dengan Taufan Goni yang mengorbankan nyawa dan merosakkan harta benda di Republik Filipina baru-baru ini. Pada menyunjung titah perintah Kebawah Duli Yang Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bulkiah Mu'izzadin Daula, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, dengan ini dimaklumkan bahawa Kebawah Duli Yang Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah mengurniakan titah perintah bagi Yang Mulia Dayang Hajah Suhana binti Haji Sudin, pemangku pengarah Biro Mencegah Rasuah, ditetapkan dalam jawatan sebagai pengarah Biro Mencegah Rasuah. Tarikh penetapan jawatan pegawai berkenaan berkuat kuasa mulai hari ini selasa 17 hari bulan Rabiul Awal 1442 Hijrah bersamaan 3 hari bulan November 2020. Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Satu kes aktif jangkitan COVID-19 sedang menerima rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan dengan tiada kes baru dicatat hari ini. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei salam, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 158 kes dengan kes yang sembuh seramai 194 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan ialah pada 6 Mei 2020, manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan ialah sebanyak 7 kes. 302 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori, manakala seramai 7,600 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac tahun ini. Dalam pada itu 99 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 69,572 ujian. Bagi maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Lebih banyak perusahaan perlu dibangunkan bagi mendukung hasrat kerajaan ke bawah duli yang mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dalam mengembangkan bidang perniagaan di negara ini. Terbaharu sebuah kafe dibuka di tapak perindustrian B2 Jalan Gadong, kafe milik anak tempatan itu dirasmikan pagi tadi. Perasmian dapur Yuza Cafe disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Menurut Dayang Hajah Carmila binti Haji Sapar, pengurus kafe tersebut, perkhidmatan penyajian makanan dan minuman di kafe berkenaan dihasrat dapat meningkatkan lagi aktiviti perekonomian dan perniagaan di negara ini di samping mewujudkan peluang-peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan. lah untuk menjana ekonomi negara, membantu anak tempatan kita ni yang mana masih ramai lagi yang masih mencari pekerjaan. Kami punya signature dish sebenarnya curry puff. Curry puff tidak ada kari iaitu seperti uh, curry puff durian, ayam, daging, sardin dan sebagainya. Kerjasama pelancongan antara negara Brunei Darussalam dan Republik Rakyat China masih diteruskan di sebalik situasi pandemik global dengan melaksanakan norma-norma baru. Pagi tadi diadakan pelancaran kursus latihan pemandu pelancong bahasa China secara dalam talian di Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Pelancarannya disempurnakan bersama oleh Dayang Hajah Tutiati binti Haji Abdul Wahab Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan dan Penantur Utama Yu Hong Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Rakyat China ke Negara Brunei Darussalam. Dalam ucapan alu-aluannya, Dayang Hajar Tutiati berkata program latihan secara dalam talian dapat meningkatkan kemahiran untuk memberi kesan terbaik kepada para pelancong dari Republik Rakyat China. Ini kerana pemandu pelancong dan pakar pelancongan memainkan peranan penting dalam menghubungkan pelancong untuk mengenali budaya, warisan dan alam semula jadi Brunei serta merasai hidangan tempatan Brunei. Program latihan tersebut bertindak sebagai platform bagi pemandu pelancong tempatan dan pakar pelancongan untuk memperbaiki lagi kemahiran bahasa Cina dan kemahiran berkomunikasi. Program yang berlangsung sehingga 13 November ini juga merupakan salah satu aktiviti di bawah Tahun Pelancongan 2020 Negara Brunei Darussalam Republik Rakyat China. Ia disertai oleh 24 orang pemandu pelancong yang berdaftar dan wakil-wakil dari agensi pelancongan. RB bakal bersaing dengan syarikat penerbangan terbangsa setelah dianugerahkan kru kabin terbaik Asia 2020. Kembali sebentar nanti bersama bahan beritanya. Syarikat penerbangan di Raja Brunei RB menerima anugerah kru kabin terbaik Asia di Anugerah Pengembaraan Dunia WTA semasa Asia Winners Day 2020 yang diadakan secara maya hari ini. RB telah dicalonkan buat kali ketiga berturut-turut sejak tahun 2018 dan tahun ini syarikat berkenaan menerima anugerah tersebut selepas menerima undi terbanyak. Syarikat RB juga telah menerima beberapa anugerah lain sebelum ini termasuk anugerah yang diberikan rating oleh syarikat penerbangan rasmi Apex. Dengan kemenangan tersebut, RB akan bertanding bagi penghargaan tertinggi dalam industri tersebut di samping penerbangan-penerbangan terbangsa -penerbangan yang lain di bawah anugerah kru kabin terbaik di dunia yang diumumkan pada 27 November ini. Anugerah pengembaraan dunia dihasrat memberi pengiktirafan dan meraihkan kejayaan semua sektor industri penerbangan, pelancongan dan hospitaliti. Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat Japim dengan kerjasama Persatuan Orang Kurang Pendengaran Petang tadi mengadakan bengkel asas bahasa isyarat bagi ahli-ahli pusat kegiatan warga emas dan Majlis Perundingan Kampung MPK Daerah Tutong. Diadakan sempena Hari Terobangsa Warga Emas Bengkel berlangsung di Dewan Seri Kenangan Kompleks Dewan Kemasyarakatan Tutong. Pelancaran bengkel disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Haji Abdul Wahab bin Apong, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, selaku penghulu mukim Tanjung Maya dan pemangku penghulu mukim Pekan Tutong. Dayang Irnawati binti Haji Mahir, pemangku ketua bahagian orang kelainan upaya, dalam ucapan alu-aluannya terlalu menyentuh mengenai kemahiran mengaplikasikan bahasa isyarat yang merupakan satu keistimewaan atau kemahiran kekal bagi setiap individu. Maka anggaplah cabaran-cabaran tersebut sebagai dorongan untuk para peserta mengetahui lebih lanjut mengenai bahasa isyarat dan memahirkan diri dalam pengaplikasiannya terutama sekali ketika berinteraksi dengan OKU pendengaran. Dalam masa yang sama, ia juga mencabar diri mengenai dengan bahasa baru. Ini adalah juga membantu mengurangkan risiko mendapat penyakit demensia di kalangan warga emas. Majlis turut diserikan dengan sketsa bertajuk Pengetahuan Bahasa Isyarat oleh peserta-peserta bengkel. Seramai 54 orang peserta mengikuti bengkel tiga hari sehingga Khamis ini. Bengkel yang serupa juga akan diadakan di daerah Brunei dan Muara pada bulan Disember. Masalah penglihatan yang dialami sejak kecil tidak menjadi penghalang bagi Awang Muhammad Haziq Shafiq bin Haji Aisyah, graduan istimewa Universiti Brunei Darussalam UBD, untuk meneruskan pengajian sehingga menggegam ijazah. Berbekalkan semangat tidak berputus asa dan menganggap kehidupan sebagai satu perjuangan, Awang Muhammad Haziq Syafiq akhirnya berjaya menamatkan pengajian selama 4 tahun dalam program pengajian ijazah serjana muda dalam bidang bahasa Melayu dan linguistik di UBD. Awang Muhammad Haziq Syafiq berusia 25 tahun merupakan anak ketiga daripada empat orang adik-beradik. Beliau amat gemar kepada cabaran sama ada dalam kehidupan maupun pembelajaran. Semangat juang yang kuat disertai dengan sentiasa memohon petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala merupakan kekuatannya dalam meneruskan pembelajaran di peringkat universiti. Di samping itu, kejayaannya juga adalah berkat sokongan padu kedua-dua ibu bapanya yang selama ini sentiasa memberi dorongan. Rakan-rakan Alhamdulillah dapat menerima mereka membantu tanpa tanpa rasa apa dia berkira ha, langsung dia berkira indah cama mata indah borak tulang jadi mereka sentiasa membantu saya apa saja yang saya perlukan bila saya memasuki universiti bermula daripada syarat-syarat kemasukan sehinggalah peperiksaannya semuanya sama pensyarah tidak pernah melihat saya sebagai OKU bagi awang Muhammad Haziq Shafiq Majlis Convocation ke-32 UBD setentunya menjadi pendorong semangat untuk meneruskan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Kalau student lain, pelajar lain memerlukan uh, menghantar assignment pada tarikh yang tertentu, jadi samalah seperti saya. Tiada keistimewaan. Itu sesuatu yang saya banggakan daripada Universiti Brunei Darussalam. Sebab bila mereka tidak melihat saya sebagai pelajar OKU, di sana saya dapat bersaing dengan rakan-rakan. Bercita-cita untuk menjadi pensyarah dan amat meminati bahasa Melayu dan linguistik, Awang Muhammad Haziq Syafiq akan melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang yang sama. Kejayaannya dikongsi bersama kedua-dua ibu bapanya, Awang Haji Aisyah bin Haji Abu dan Pengiran Haji Aisyah binti Pengiran Haji Ahmad yang merasa bangga terhadap semangat kental yang dimiliki anak mereka. Macam kat sini mengajarkan anak anak masa sekolah tu, anak anak mengajar dia membaca, coba tirlah. Jadi dia mendengar, sini membacakan kerja. Jadi dia faham. Tapi kalau kata macam membacakan dia dua tiga kali, dia tidak mahu tu. Mesti sekali satu saja. Sekali lagi dia mahu belajar, kami dorong, ndak kami menahan, sebab kemauannya kan. Kekuatan hati dan kerja keras merupakan penggerak utama dalam mencapai cita-cita, meskipun individu itu kurang upaya. Kerajaan melalui sistem pendidikan inklusif di bawah dasar pendidikan negara akan terus memastikan setiap rakyat mendapat pemudelian yang sama rata, termasuk dalam bidang pendidikan. Kewujudan sistem pendidikan khas tentunya menjadi pemangkin masa depan mereka. Tiga orang rakyat tempatan diberkas dalam percubaan menyeludup masuk minuman keras di kawasan penurunan perahu Kampung Meniup, daerah Temburong. Tangkapan dibuat pada petang kemarin oleh para anggota Balai Polis Temburong. Timbalan Penguasa Polis Pengiran Saifuddin bin Pengiran Yusof, pemangku pegawai pemerintah daerah Polis Temburung berkata 148 botol minuman keras pelbagai jenis berserta kenderaan terbabit dirampas dan dibawa ke Balai Polis Temburung untuk diambil alih penyiasatan oleh Jabatan Kustom dan Eksis di Raja. Kejayaan ini adalah hasil pemantauan pencegahan yang dilakukan di kawasan penurunan perahu kampung meniup yang mana sebuah kereta berdaftar BAA7830 Jenis Daihatsu Grand Max berwarna hitam Masuk ke kawasan penurunan perahu dan memunggah barang-barang yang mencurigakan Pihak polis telah berjaya mengesan dan menahan tiga orang suspek Warga negara tempatan berumur 22, 23 dan 24 tahun Dua orang warga negara asing ditahan dalam operasi Ops Pumpung JIPK. Operasi menyasarkan kepada kegiatan membaik pulih kenderaan secara persendirian di Jalan Maulana, Kuala Belait. Seorang individu didapati menyalahi Bab 15-1 Akta Imigresen Penggal 17 kerana telah tinggal lebih masa di negara ini setelah pas imigresen mansuh sejak 20 Januari tahun ini. Manakala seorang lagi didapati menyalahi Bab 36 Akta Imigresen Penggal 17 masuk semula ke negara ini secara haram setelah diusir. Pemeriksaan lanjut ke atas kenderaannya menemui 12 kotak rokok jenama era tanpa permit. Kes dipanjangkan ke Jabatan Kastam dan Eksais Diraja untuk siasatan lanjut. Kedua-dua individu ditahan dan dibawa ke Pejabat Imigresen bahagian Penguatkuasaan Kuala Belait untuk siasatan dan tindakan selanjutnya. Sementara kenderaan yang digunakan didapati tidak mempunyai cukai jalan dan kes tersebut diserahkan ke pasukan polis Diraja Brunei Collarbright bagi tindakan selanjutnya. Satu lagi produk kosmetik didapati dicemari bahan terlarang yang tidak diisytiharkan. Menurut kenyataan bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Makmal Saintifik Kementerian Kesihatan, produk Prestige Rejuvenating Plus Toner dari Filipina didapati dicemari dengan hidroquinone dan tretinoin boleh mengakibatkan kesan-kesan mudarat yang membahayakan kesihatan. Orang ramai yang telah menggunakan produk tersebut adalah dinasihatkan untuk memberhentikan pengambilannya dengan serta-merta. Jika mereka mengalami kesan adverse dan merasa tidak sihat selepas menggunakan produk berkenaan, hendaklah berjumpa doktor dengan segera. Maklumat lanjut boleh menghubungi bahagian Compliance dan pelesenan melalui talian 2393298 sambungan 208 atau email kepada pharmacy.enforcement at moh.gov.bn atau berjumpa terus pegawai Compliance dan pelesenan di tingkat 1 bangunan Jabatan Perkhidmatan Farmasi Kampung Madaras Mukim Kadung A atau hubungi talian Darussalam 123. Bekalan elektrik di beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan dipotong sementara esok, 4 November 2020. Berikut kita ikuti butiran lanjut mengenainya.